Hey. Anda tahu tak, anda boleh membuat pengeluaran kesihatan menggunakan simpanan KWSP untuk rawatan kesuburan seperti IVF dan IUI? Did you know that you can actually make your withdrawal from KWSP account too for your IVF treatment? Ya, yeah, pasangan yang sudah berkahwin secara sah boleh membuat permohonan pengeluaran untuk tujuan rawatan kesuburan. Here are the two withdrawal options. Number one is cashless. And number two is pay and claim. Pengeluaran KWSP tersebut boleh untuk diri sendiri ataupun pengeluaran bersama pasangan. So, why wait? Sila hubungi talian Sunway Fertility Center kami untuk mengetahui maklumat ini dengan lebih lanjut. Call us now for more information and start your IVF journey free from financial stress. Yay!